37890. Okay, aku dah live, aku dah live. Aku sangat rasa ramen tu. Tak payah, aku dah live. Weh, add kau, add kau punya tu. Termometer. Sabar, sabar, sabar. Aku baru nak buat live. Kau selalu tak ni tu. Aku dah set up lagi live kau. Kita kena beli dua benda lah macam. Ya, ya, you know, sabar, sabar. Flashlight beli dua. Flashlight beli tiga bang, betul ni. Tak, kan ada satu free. Wah, eh. Kau bodoh. Kau beli satu. Kau beli satu. Aku dah add aku punya satu. Sabar, sabar. Duit aku tinggal 30. Aku tak nak beli. Ha, nak game masak jauh. Discord aku buat ni lah, invisible lah. Eh, buat di ah, ya. Okay. Kenapa ada benda? What the fuck? Saya nak setting lah. Mouse. Open. Stop shitting my mouse. Aiyah, aiyah. Mouse aku kenapa cikin ni tiba-tiba? It's just mouse and cursor. Story up, come up here. Additional mouse option. Is I. Easy. Hello? Hello. Ya, aku tengah post kat YouTube pula. Live now on YouTube. Ayo. Aziz, masih ada mouse tu kat tengah ni? Live now, tak tahu tu nak buat apa. Kamping lah. Oh dia. Dah. Aku nak ambil masak je tau. Ya, mouse ni memang gempak lah geng. Memang gempak. Kalau semua ya, aku rasa macam aku nak all night stream tu. Kalau korang asyik datang lah. Nampak? Sekarang kita tengah tunggu Smiley. Ah, ambil air mula. Kau member baru ya? Rafif. Hari tu ni Smiley. Yang korang tahu, Rafif ni sebenarnya bot. Buat berjalan. Iqbal. Hai Iqbal. I'm not noob, shut up. See, I'm playing Phasmophobia. This is a very pro game, you know. Wait, pro dah kau sumpah. Ma, ma aku buat. Look at this. Ayo. Sebelum main, makan dulu. Betul, betul. Sekejap, aku hancurkan. Kita nak hancurkan. No, jangan lah. Aduh, salah kau. Tak ready, Dozik. Kau tak anu job. Tak, memang aku sejuk. Okay, jom. Kita pergi ni lah. Tanglewood Street. Ah, ni rumah tu. Try prison lah. Prison. Kita ada banyak flashlight. Tak, prison tak ada tu. Kita buat farmhouse lah, farmhouse. Haa, jom. Wow. Oh, haa kan? Sebab apa? Kau punya sepupu ni baru level 1. Iqbal. This is not a casual game, you know. Boleh pick up ni je ke? Very casual game. Hmm, pecah kepala. Mama, kau akan pelan sikit mic kau and then Smiley, kau akan sikit mic kau. Wah, terjauhkan mic aku. Jangan dekat sangat, jangan dekat. Iqbal, I want to see live Fortnite. Fortnite is not a fun game to live on. I try hard on that game. Nak aku beli apa ni? Aku ada RM17. Ayo.
beli salt lah. Buat apa beli salt? Eh, salt function tu ni. Dia buat apa je? Engkau yang SPM bangga bukan aku. Aku lepak lah. Vibin, vibin, you know, vibin. Alright, jom. Smelly mana Smelly? Smelly? Get it. Smelly? Tak boleh, dah start kalau main nanti Smelly kan. Kita dah start ni. Start ya. Pada viewer-viewer yang datang, sila keluar. Don't forget to sub my. Is it family friendly ke? No. Boleh lah, okay. But don't say the N-word lah. Why would I? I'm not that racist like you. Apa ni? Ni stream ASMR ke gaming? ASMR pun boleh guys. Okay. First time dia aku main 3 orang, sumpah. Ada geng. Nampaknya loading man. Smiley buat apa tu? Ya, sikabal. We are very family friendly now. Aku yang sini tak suka tu rumah ni. Tengok man, aku pro lah. Ada dua flashlight, ada smudge sticks. Nampak, aku beli salt tu. Jangan main-main siya. Boleh lah. Kita jangan tunggu orang lain ya. Sorry ya bang. Oh ya. Ya, kasi aku habiskan ni sudah. Oh. POV. Oh. Okay, okay. Cik tengok tau. Kena discover what type goes ni tau. Kena betul kau. Find evidence of paranormal with an EMF reader. Beli apa ni Zin? Ni salt, ni salt. Kenapa ada satu je kamera? Oh dia bang. Dalam stream aku Haikal dah sebut N-word. What to do Iqbal, what to do? Discover apa ni? Fundana. Eh, kunci mana kunci? Steven Taylor. Nah. Aku dah ambil kunci, aku dah kunci. Aku ambil ni lah, aku ambil spirit box dengan UV light. Aku bawa kamera dengan torchlight. Apa yang macam? Nama dia. Okay, aku set up salt. Aku set up salt lepas tu aku ambil ni. Aku ambil smart salt stick. Kalau nampak salt ni tak bergerak, maksudnya tak ada hantu lalu. Tapi kalau nampak salt ni bergerak, tak ada hantu lalu. Steven Taylor. Ada ada perubahan. Cuma. Ini Steven Taylor. Just go out the girls with the English. Maybe this one. Dia Han seorang by seorang ke apa? Tak, kalau Han by seorang tu itu hantu lain. Kalau aku tak ada flashlight. Ada dua kan? Ya, rumah dah macam itulah. Eh, aku tak pernah pergi rumah ni sumpah. Hai Dennis. Hai Dennis pula. Hai Is bang. Tak lah, kita pernah pergi lah. Tak, ni lain duit, sebab lain. Nah, nak cakap dalam game lah. Tak payah, kalau cakap dalam game susah sangat tu. Susah. Hai Is. Bangsa ayam lah. Ada duit Is tu. Okay, okay. Aku letak ni, salt ni dekat pintu ni. Satu. Mama, sini man, tolong teman. Awal-awal dia letak salt lah. Mana? Dia letak satu salt. Aku lagi tak habis aku. Masalah lah. Okay, lepas tu tripod mana tripod? Kau tak ada eh? Tak, ada. Aku dah sampingnya tu. Buka lampu, tak nampak tu. Aku tak ada tu. Where's the light? Sakit dah jari aku. Oh ni. Okay. Lepas satu lagi salt tak. Ini tiga tingkat dah Smiley. Ada balkoni kan? Attic bang. Mampus lah. Aku nak tengok. Satu lagi soalnya aku tak ke bawah lah. Kan ada tiga tingkat. Ya, kita tengok tak bawah. Hai Aswar.
ada Swear, ada East, nama itu streamnya. Zek, mana kau? Lainnya. Aku okay, aku rasa dah boleh start check untuk paranormal activity macam letak kamera. Kau letak kamera belum? Kau letak kamera mana? Steven Taylor. Steven Taylor. Eh tapi weh, kita sebagai 3 orang. Boleh dulu, 2 orang pergi. Seorang jaga, seorang ready smart stick, seorang lagi pegang kamera. And then aku tengok ghost off. Sekejap, aku belum tak ada EMF lagi. Steven Taylor. Show us a sign. Steven Taylor. Give us a sign. Aku ada nanti. Assalamualaikum. Salam dulu. Steven Taylor. Cek. Korang kat mana? Aku nak check balkoni. Tak apa ni. Point game ni apa Haziq? Nak kena cari apa? Dia kena cari hantu okay. And then pick up evidence. Kau buka radio tu. Aku buka. Where are you guys? Steven Taylor. Oh, as a sign, Steven. Can you sing for us? Siapa ada? Actually guna ni. Sekejap. Siapa ada Spirit Ops? Spirit Ops? Itu bukan dia. Buku writing tu ada tak? Ni ada. Siapa ada Spirit Box? Aku drop roh je aku ambil. Aku drop truck. Ada boleh lalu shortcut tak? Tak boleh. Apa ni? Push, jangan main dalam lampu tu. Nanti boleh shortcut. Allah, wait. Ambil fuse. Fuse kata, okey, kau jangan main-main. Jangan main fuse tu. Saja je main. Kau dah cek satu-satu. Oh my god, bilik ni besar siu. Hey yo, show us. Haziq, kau stream pakai apa? Aku pakai AMD software. Show us a sign, Steven Taylor. Eh, apa nama penyanyi tu? Steven. Apa Taylor Swift? Taylor Swift. Ah. Activity naik dong. Activity naik sikit macam 3. Oh. Naik 4. Steven Taylor. Aku nak ambil gambar hantu tu. Jangan balik sangat. Wait. Dah ada. Seorang boleh tak tutup lampu dekat kamera? Aku nak tengok ada out tak? Mana kamera? Ada. Kameranya di mana? Oh ni. Kita ada jalan keluar lain tu. Tutup lampu. Okay nice. Jap. Hantu tu tak boleh keluar rumah kan? Tak. Sekejap, sanity aku berapa? Lockman. Sanity aku berapa? Sanity kau lepak lampu dulu. Eh bapak lah cepat satu tu. aku ada plan. Hi Piot. Apa kata? Korang apa? Tak, kau nak. Ya. Makan. Eh, time 10 saat lagi. Okey. Korang dua stay together. Ini korang pergi room by room. Bawa kamera tu. Tapi susu luar check. Okey, kau ada flash. Ada kamera. Ada di ikat aku. Ambil okay. Kamera. Tekan. Aku tak kamera ni. Kalau aku tengok baca aktiviti dia ni. Kau tengok kamera dekat atas eh. Tengok. Aku ada EMF. Ambil kamera. Eh kak kalau kau buka tu. Okey, kau dah tahu kan kalau kau buka tu slide tu. Apa Aziz? Gerak-gerak Taylor Swift. Tapi bukan that's not man. Why man is kau pegang kamera tu kau bawa pergi check satu-satu room. Buat apa? Baik kau stay je biar kau boleh tengok kat atas tu. Sebab kita orang check room satu-satu. Aku pun tak nak tengok ghost orb lah. Ghost orb tu dia ada dekat tempat hantu je. Dekat atas lampu flicker lah. Dekat atas lampu flicker. Okay. Aku rasa kat atas kot dia punya ghost dia. Abang. Maybe boleh check atas tapi tak tahu lagi lah. Tak tahu lagi. Stay dengan aku. Sini. Lampu flicker. Aku dah stay by kamera ni. Kamera untuk ambil gambar. So, apa fungsi? Taylor, apa nama dia? Steven Taylor, bro. Steven Taylor, can you give us a sign? Show us a sign, tengok. Steven Taylor. Tak apa-apa tu. Aku rasa kita kena check balik lah kamera tu. Jom check balik. Ya, aku nak korang. Weh, cuba pergi dekat bilik-bilik. Bawa aku. Bawa aku pula, bawa kamera. Bawa kamera, Rafif. Damn.
Oh, dah full lah. Yeah. Aku nak letak kat mana ni? Tak bawa je. Betul, doi sumpah betul. Piyot mana banyak main orang ah. Jom tengok atas balkoni nak. Oi, mam. Mam, tunjuk dia dulu, mam, tunjuk dia dulu. Eh, tutup lampu, tutup lampu, tutup lampu bilik, tutup lampu dalam bilik ni. Dah, dah tutup lampu. Ah. Flashlight kau buat nampak terang gila, sumpah. Tutup lampu, tutup lampu. Lampu dah. Tunjuk dia dulu. Aku tak nampak gosok dia. Maybe ada sini pun. Have you seen the okay, pergi bilik lain, pergi bilik lain. Sini lah bilik lain. Sanity kita apa-apa? Sekejap. Vibe, vibe. Eh, lomen. Kau punya 60 tu? 68, 63. Kau punya 70 lebih, 70 lebih. Lepas dapat vibe, vibe. Steven Taylor. Nanti kita tukar orang lah. Tunjuk lelok. Kiri kanan, kiri kanan. Okay, stop, stop, stop. Can you give us a sign? Eh, kau mana writing book tu? Tak ada. Oh, writing book aku letak kat sana. Itu sana. Depan ni, dekat depan pintu. Nah, kalau kau letak and dia tak tulis tepat-tepat kan. Nanti ni ah. Nanti tak fungsi, so kau ambil balik. Oh. Pula. Weh. Keluar dulu sanity kau rendah. Naya activity dia. Activity 8, activity 8. Ambil kamera. Rafi seorang. Bapak lemah kan? Seorang lagi. Turun bawah. Woi, terkejut aku. Okay, aku rasa dekat atas, jom. Kita fokus atas lah. Lampu tak ada. Sabar. Ada. Jangan depan jangan masuk, semua keluar. Kenapa? Aku sabar, tunggu aku dulu. Aku nak ambil barang. Apa tak? Piyut dekat east kan? Tengah bawang lah aku. Dia cakap Haziq nanti kecut. Siapa ambil lighter dengan smart sheets? Kau dah ambil eh? Haa, aku dah ambil. Okay. Aku sampai kamera aku. Weh, Piyut suruh pakai in-game voice lah. Malay aku. In-game voice tadi dah guna lah. Susah tu jarak dia jauh sangat. Mak dia nak kuat. Kau cakap kan? Kalau dekat pintu ni dengan depan ni ya, tak dengar langsung. Okay, follow me. Kita try explore atas. Buka lampu. Tak buka lah, nanti sanity rendah gila tu, sumpah. Telus, siapa dah bawa kamera? Mana kamera? Ni anak, siapa bawa kamera? Saya. Pasang balik. Eh, Piyut, nak okey talkie macam mana, Piyut? Tak boleh pun kita orang tekan kan? Kita tak dengar tu, sumpah. Kamera on tak? Ha? Tekan hello. Aku try cakap. Keluar. Benda ni patutnya bawa pergi balkoni tau. Balkoni yang pasal kita siap. Are you here? Kenapa tu? Nanti kita balkoni. Balkoni. Okay. Aku tak tahu. Dosa nak guna motor kita. Are you here? Jawab apa? Tak jawab. Eh, bla. Siapa nama dia? Siapa nama suka buka? Oh, rapin. Oh, dia like flip. Tak tahu aku tak. Tak. Wow. Ya, aku tanya ke Etika. Are you here? Nanti chat dengan dia. In-game voice baru shot dia, aku nak tengok korang jerit. Ah, takde dia. Ask the sign. Tak dengar, sumpah tak dengar. Tak dengar apa-apa kalau jauh. Taylor Swift, you give us a sign. Steven Taylor, give us a sign. Wait, Smiley, apa kata kau yang tunggu dekat van? Biar aku dengan Loman tengok guna op ni. Eh, guna kamera. Loman, sini man. Where you at? Kameranya mana? I don't have any camera lah. Kenapa? Iyalah, tak kau confirm. Eh, nah, kau ada kamera. Kau ada kamera. Tak apa. Kau pergi truck. Activity tak naik tu. Naik sikit dah. Main sebelah main. Okey. Anak, kenapa bagi saya? Tak, saya tak minta. Kenapa tu ni? Aku ambil. Tak boleh. Lelok. Ah, timer nanti sana kita rendah gila. Dah lah gelap ni. Tu. Nampak tak telah ambil tu? Bongol. Dekat E pun. Dah. Weh, nampak tak?
go smiley. Oh my god, smiley FK though. Damn dude. Lima orang bye, tengok gila-gila Aziz. Begini baru bro, begini baru. Smiley FK though. Smiley. Naik. Okay, naik yum. Naik. Kau kat mana tadi? Bili nampak. Ni bilik sebelah attic. Naik. Kau kat mana sekarang ni? Dia naik. Kita orang kat attic ni. Mamai sini man. Wei, kamera off lah. Kamera off. Siapa bagi off kamera? Macam nak drop tu tak boleh drop saja. Kamera pada siapa? Ya. Yep. Wei, Rafif 39. Damn dude. Mama main sini main. Sini. Tiga tukar lampu. Dia dah padam ke? Nampak orba? Tak, kamera okey. Nice. Tak ada apa. Saya. Wei, kiri. Tunggu straight. Jangan goyang. Berhenti ya. Oh, ingat orang kau. Tu Mana Queen. Tak bukan. Kat Mana Queen tu dekat Fuse sedang macam ada orang. Dia berkeluar main Aktiviti tak naik, dia semua keseru. Kau ada crucifix tak? Semua keseru, aku rasa. Tak, aku tak ada. Steven Taylor, show us a sign. Lampu bakar, lembu buka. Lampu bakar. Sanity Rafif low gila. Berapa? 38. Buka main. Kunci ke main? Kau ni kejut aku main. Mana ada aktiviti tak naik. Kau punya paling tinggi tu Haziq. Kau patut ni tu. Ya, yeah, I know. Kau patut pergi seorang. Kau patut boleh drop tu. Tekan AQQ. Oh, Q bapa. Bodoh. Kalau letak situ nampak tak ada apa-apa. Mana tu ada. Situ tempat dia tak spesifik sangat. Sana sikit. Okey tak? Okey. Haziq, sini jap kau kena pegang kamera lah sebab kau paling ni. So kalau dia kejar salah satu kita orang, kau boleh ambil gambar dia. Nah, ambil kamera. Ada apa lagi ya? Tapi kalau aku main ni, tapi tu EMF ada. Main. Patutnya kau tu, patut kau guna dia EMF tu. Tahu aku dah. Tak, kau Haziq. Oh, naik tu. Tak naik sikit. Siapa yang pegang MF? Main. Ni aku. Tapi tak naik. Every room aku dah masuk. Tak main. Kau MF tu dia akan naik kalau ada hantu pegang kau. Okey. Kalau ada hantu interaction something hantu. So kau kena letak MF tu depan pintu. So kalau depan pintu tiba-tiba naik 5, maksudnya hantu tengah pegang pintu tu. Faham tak? Kau rasa hantu tu kan? Masuk je. Haziq, kau bawa kamera ke? Tak. Tak gambar left click ke left click? Left click. Right click. Jangan tekan. Nak main lah. Aku rasa kat bawah kot. Sebab kat atas. Oh, dia naik ah. Cuba korang panggil. Buka lampu. Saya nanti korang naik. Aku rasa dia kat atas ah. Aku rasa dia kat atas. Steven Taylor. Tengok sok. Ada berubah. Ha. Wah, ada tu. Bawa kaki kau orang. Memanglah. Tu kan sok eh? Ya, ni sok lah. Bukan yang betul-betul depan kamera. Lampu. Hey. Oh, naik. Blok. Okey, Rafif mati. Mati. Rafif mati. Hey. Kau mati Rafif. Main. Kaku. Lari dekat kamera. Oh, aku dah kata dah dari atas. Ya, aku nak tengok. So, kamera patutnya kita letak depan tangga tu ah. Sanity kau rendah, Rafif. Aku rasa jaga dia target kau. Aku dah tak ada macam crucifix untuk protect.
18 tu. Aku 40. Wih. Rafif, kita kena. Wih, kau jangan masuk balik. Rafif, kau masuk balik eh? Haa. Kamera masuk kat situ. Dengan buka pula. Aku nak masuk lah, aku nak masuk. Terkalah. Kau stay. Hmm. Eh, jap. Kau ada EMF reader kan? Haa. Tak boleh pick up. Okay. Azik. Kau mati bro. Oh, tinggi tu. Aduh, silap ah. Dia kat bilik atas tu. Aku tak tahu macam mana aku. Aku kena letak depan tangga lah. Kamera kau ada kat situ depan kan? Rafif, kau cover aku boleh? Kau tengok aktiviti naik ke tak? Okay. Oh, tadi baru ya naik? Naik tinggi ke tak? Aku rasa dah 8 tu dah kira macam go something good dah. Kan? Yes, sir. Okay, masalah. Susah tu lah. Macam mana aku nak buat konten tu kalau aku nak mati? Cuba ambil kamera tu bawa pergi atas. Ha. Aku patut letak depan si ni. Tak nampak dua kosok ni. Hantu dia dekat atas, confirm dekat atas. Emma. Kalau tak kosok, cuba check macam spirit book ataupun spirit box. Mana spirit book kat atas kan ni mantap, aku nak naik atas kita semua dulu. Weh 40%. 15, 27. Tengok ni. Kena ada 2% nanti pills actually. Haa. Kamera dekat body kau ke Zik? MF reader tak naik. MF reader naik 2 lah. MF reader tadi naik 2. Oh. Mak aku baling lah smash stick tu. Tapi dia datang ke? Mereka sebab aku dia tak like dia. Haa. Apa? Kamera tadi kat mana? Kau dah miak kamera? Okay, kamera aku dah ambil lah. Yelah, kat mana? Dekat badan, bodi aku. Betul lah. Jom, Rafif kau kena dengan aku. Kau kena ambil kamera tu. Target ni, aduh. Kita tak perlukan benda ni. Isi sampah. Assalamualaikum. Kita tak jumpa satu tu pun. Berapa? We are dead. Tiga. Oh shit. Mampus. Tutup lampu. Holy shit. Di depan mata bro. Wait. Dia boleh betul tangga. Wait. Sorry tu tak mati. Keluar. Kita. Kau mati ke? Ya. Yeah, dia kan target aku. Tak wait. Tadi aku nampak tu. Dia turun tangga tu aku nampak. Saya takut saya. Oh my god. Dia dekat atas lah, serius. Pik. Mana kamera? Memang kau tak mati. Kamera. Oh, kasi kamera. Kau body. Belakang. No way. Tak tahu doh dia hantar kita sumpah noob tu. No cap. Dia tak nampak aku. Cap, no printer. Ya, aku rasa dia datang di bathroom kot. Dia tengah cari aku eh? Tak. Dia kat mana Aziz? Cakap Aziz, kau boleh nampak doang kan? Aku tak nampak. Tak ada. Tadi aku dengan footstep dia. Same. Ya, Mefida kau ambil lah. Dia memang daripada atas tu. Engkau kan Amin? Engkau dekat depan pintu tu kan? Kau try baling MF reader tu, tampil dia turn on dekat depan pintu. Dah, MF reader dah dapat. Oh my god, aku dah tahu dah macam ni nak elak daripada kena mati. Sana? Kau kena sembunyi dia dekat corner, kau jangan, aku rasa kau jangan pandang. Kau macam tutup flashlight kau, lepas tu kau crouch. Tadi aku buat, dia tak kill aku tau. Oh memang lah, dia kalau hantu kau boleh sorok balik dia, kau boleh break line of sight. Fuck, 15 tu, berapa susahnya benda ni. Okay, evidence MF reader dah dapat. Capture foto tu Aziz, tak ada kameranya. Kamera ni hilang. Tak ada. Foto fokus. Find evidence. Fuck tu, aku mati tu. Takpe, okay, kita balik je. Tutup je. Okay, dah susah.
tak suka bodoh farmhouse, sumpah besar. Semua farmhouse susah. Welcome back. Like dapat 10 tak apa. Aku dapat 3, aku dapat 27 tu. Beli benda yang patut. Jangan lupa add all tau. Jangan lupa add all. Sini tipis nak, nak aku beli lagi ni. Apa? Aku beli apa? Aku beli crucifix. Beli. Aku dah beli. Okey, mantap. Skill ni nak masuk level 2 tu. Siapa duduk depan whiteboard ni? Belah tu tak nampak. Aku. Tak nampak weh. Aku ada $40. Salt tadi macam terpunca sangat tu. Ni dah, tu. Kita dua flashlight, dua crucifix weh. Kenapa beli satu crucifix? Biar apa kita macam contohnya seorang biar apa? Macam susah nak mati lah. Tak boleh lah guna satu je. Boleh angkat balik. Yalah tapi senang sikit kalau ada dua. Video game kita chat. Kau pun tak tahu dia attack, kau pun tak tahu dia attack siapa. Win, nak beli ni kamera, video kamera lagi. Video kamera. Haa tu, video kamera patut beli dua tu. Sanity pill. Sanity pill kena level. Video kamera ada berapa? Aku tak cukup. Macam cukup. 50 mahal tak payah beli. 40 lah. 40. Boleh beli. Ada ni ambil ni. Edgefield Street House. Ini best. Okay, buat je. Kamera kena beli dua eh? Tak, kamera beli satu je. Crucifix ada dua. Okay. UV light satu. Okay dah. UV light tu macam mana? UV light tak dapat fingerprints. Oh, okay. Lupa. Sabar. Mana termometer aku tu? Aduh, termometer kau tak add. Awal let you. Aku tak ada. Mana? Saya mau minta aku tak ada. Sebab. Like aku dalam ad aku tak ada. Tak ada. Kau nak apa? Tala. Ready belah. Ada tu termometer. Ha? Dah. Wei, asyik tengok orang aku sih. Wei, lu main radio man. Saina. Memang cepat lah macam biasa. Dah. Keep your sanity by staying in the light. When your mom is gay. I won't let you walk my heart. Lambat korang masuk. Ini PC baru bising tau. Lambat lah. PC baru. Cekat. Jom main lagi lambat tau. Load ni belum lagi. Lepas. Shut up. Shut up please. Okay let's go. Wih, set tak ada kamera dulu tuan ni. Set tak ada kamera. Memanglah. Sabar. Belum ada JT lagi. Oh ni satu tingkat dia. Best ya. Oh takkan satu tingkat. Tekan lah ni. Ada lagi satu tingkat gila. Oh ya. Yeah. Apa tahu orang loot. Ya sabar discover buat Evgos. Martinez. Okey, kita boleh buat yang kedua. Tak, nombor ketiga dia boleh buat ke tau? Sebab kita ada statistics. Okey, 1 2 3 4 kita boleh. Okey, Margaret Martinez. Aku bawa EMF feeder. Satu crucifix dengan mana smart sticks? Tak tahu. Tadi aku dah add semua. Kau tak add eh? Dah add. Aku ada spirit box. Man, tak ada smart sticks tadi. Tak ada. Aku rasa ada limit tu weh. Berapa banyak aku boleh add ni. Sebab kalau boleh add semua OP ke kan tu lah. Tak faham. Tak, kalau boleh add semua barang OP ke? Add maksud aku kau boleh apa? Guna banyak kali. Faham tak? Kau kan, that's what I mean. But like, add semua jenis barang. Copi. Okay, aku nak guna kamera ke apa ni? Kau guna UV light? Kamera lah. Okay, aku nak guna aku kamera. Member tak ready lagi tu, man. Ready tak? Sana! Kau dah berapa dah tu? Okay. Dapat. Tadi tak boleh buat. Siapa bawa asli crucifix tu? Tak bawa asli. Aku bawa. Tak. Assalamualaikum. Kau lampu.
Margaret Martinez. Show us a sign. Wah tu, dia buka lampu tu. Assalamualaikum Iba. Aku ya tak aku, aku letak kamera kat atas tau sebab kadang-kadang dia kong... Eh, tak bawa eh? Tak bawa apa, kamera? Haa. Kamera kau kau yang pegang kan? Aku terletak apa ni. Okay, last dia dekat mana? Last dia dekat atas MN ni kan? Dia dekat atas, so aku letak dekat hallway atas. Oh, aku tahu MN ni. Haa, kita dah tahu dah ujung ni kan? Atas mestinya dia random lah. Ya, tapi kita boleh buat ni dulu. Cuba try, siapa ada EMF? Margaret Martinez. Show us the sign. Memang kau cakap anak. Eh, awal-awal dah lights out dah tu pa. Okay, ni, ni dia marah. Ni, ni kena turun bawah, turun bawah, turun bawah. Aku nak letak mana ni? Eee, sekejap, sekejap, aku tak nampak tu. Turun bawah, turun bawah, turun bawah. Nak aku letak mana kamera? Kau tak sini lah, sini, sini. Mana, mana, mana? Tak, kat hall. Sini. Kau pandang sana ni eh, pandang sini ha. Ciao. Mama man, pergi sini. Siapa di EMF, EMF? Aku ada, aku ada, aku ada. Sekejap, mana tak ada? Aku dah pergi tengah buka ni. Follow, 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 follow. Aku hafal saya ada punya fuse box ni. Memang kita dah main map ni banyak kali. Mana fuse box ni? Oh, oh my god. Dia punya fuse box hilang. Ke bawah, ke bawah, ke bawah, ke bawah. Sini Margaret apa nama dia? Margaret apa? Martinez. Margaret Martinez. Please on the light. Hey, awak boleh minum satu energim. Oh, itu kau lah. Dia random aja. Dah. Kau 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 nanti yang sini. Ni apa tu? Margaret Martinez. Please show us the sign. Dan Margaret Martinez. Otak je. Kau macam Naruto sial. Oh, tadi tadi tu sampai eh 6. Kau kat mana main? Kau kat mana? Kau kat truck. Ha. Okey, ni mesti agresif gila. Kalau agresif aku aku keluar aku pergi first speed. Sebab tadi aku seorang kat bawah kan. Tiba-tiba light saw. I think kat bawah kot. Kita orang pergi naik atas juga tadi. Kita belum check lagi kan every every single room. Check kat atas. Ha, ha belum. Ha, Margaret atas. Martinez, please show us a fucking sign. Hello. Atene atene atene. Siapa bawa kamera? Aku aku aku. Punya apa tu? Punya radio, punya radio. Ada orang buka radio eh? Ada, ada, ada. Ada mini, mini, kau, kau, kau. Margaret Martinez, where are you? Tengok video, tengok video. Jangan ambil, jangan ambil. Tak, tak, tak ambil, tak ambil. Dalam bilik ni, dalam bilik ni. Tak ada. Okay, okay, tak ada, tak ada, tak ada. Dia ada, sumpah dalam bilik. Keluar, keluar, keluar. Level 5 tadi? Ya, level 5, level 5. Sumpah tempat level 5. Aduh, tadi kita masuk bilik tu je level 5. Nampak, nampak. Nampak, strike level 10 tadi. Tadi, aku masuk bilik tu, tahu ni. Aku masuk bilik tu, aktiviti level 10. Pasal aku punya level 5 sebab, sebab bunyi radio tau. Sebab tiba-tiba ada bunyi radio. Okay. Haa, tadi tadi aku dengar juga. Tak, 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 aku dah ambil. Ya, kamera jatuh. Nampak. Okay, aku bawa UV light. Saya bawa, apa ni? Spirit box tak ada orang eh? Memang tak ada spirit box. Ada tadi, siapa bukan? Spirit box pula, ni ni. Tapi tak ada apa-apa pun aku. Smart. Bukan kan? Ghost setting book. Memang tak ada eh? Kita tak ada. Tak ada. Kita kena limitkan tu. Tak boleh buat semua. Kau ni lah pada Luqman. Bapak diam je kau. Itu lah tu, kau nak beritahu. Kau buat apa? Ya, level 5 lah. Kau nak ambil gambar apa, Aziz? Aku tak gambar bilik tu. Aku tak tahu nak gambar apa. Tak gambar bilik. Oh, okey. Pergi tanda AMF level 5 dulu. Okey, kalau buku tulis dulu. AMF level 5.
Jangan, aku nak letak spirit book lah. Aku nak letak ni dulu. Sabar, jangan bergerak seorang dulu. Kau kena plan dulu, sumpah. Kenapa kau ambil gambar bilik ni, Zik? Tak, sebab bilik tu, aku tak tahu nak gambar apa. Aku takkan bilik tu lah. Tak, tak, tak ada, in terms of flight tu tak ada apa-apa. Oh, terdrop. Okay, jom, jom, jom. Okay, kau, kau pegang bilik ready. Nak letak kat bilik ke? Haa, letak bilik tu. Kira masuk tersentak kan? Aku check the UV light, look man, balik muku, and kau letak kamera tu. Okay, ready? Aku nak letakkan sama-sama satu dulu. Sup, bitch. Aku dah boleh crucifix lah, aku dah boleh crucifix lah. Betul tak? Okay, tak sure. Apa nama dia? Malam-malam boleh. Apa nama dia? Margaret Martinez. Give us a sign. Margaret Martinez. Margaret Martinez. Dah dah boleh ke semua? Dah dah dah. Tutup lampu, tutup lampu, tutup lampu semua. Ren tapi kita kena pergi tiga-tiga tak ke hantu tu mana ke, mana crucifix lagi aku ada. Okey, engkau sentiasa pegang, biar aku pegang, biar aku pegang EMF tu tak ya, ataupun EMF tu kau letak je kat depan pintu tu, mana tahu kalau dia datang dekat mana tu tak tapi kan tapi seorang kena stay dekat van tau, biar boleh buka pintu kalau dia kalau dah hunting. Okey, kalau kat luar boleh buka. Okey, man kau kasi aku EMF reader, okey. Nah, saya gini. Kau guys aku crucifix. Dah kena bagi. Mana-mana? Tadi aku dah tak. Kami Tak, aku tak ambil. Tak ada. Oh my god, sumpah senang hilang barang lah ni. Kau dah ambil gila tadi. Kau kata kau dah ambil kan, Zik? Tak ada, tak ada. Tak ambil. Situ tu. Sini, sini. Nampak tak? Itu eh. Sini, Zik. Zik, sini bro. Oh, dia match dengan kanan tu. Tak nampak. Dah. Ibu dulu je. Okay, jom. Fingerprint aku tak nampak sini tau. Fingerprint tak payah. Dia tak nak fingerprint pun. Okay, jom. Kau nak sama. Okay, mana-mana. Tak. Clean. Kau jangan baling-baling ni tu. Aziz, jangan baling crucifix. Kau pegang je. Cleanse the area near the ghost using smart stick. Near the ghost pun set dalam bilik lah. Dalam bilik tu. Tapi kita tak ada smart stick. Tapi tak ada. Kita bawa. Okay. So, kita tolak sikit lah. Okay, jom. Aku stand by kamera kan? Tak apa, man. Yang gagap tu. Kau duduk luar, man. Kau duduk luar, man. Biar kau boleh buka pintu. Kau bukan crucifix? Aku tengok activity. Oh, activity tu naik jadi 6. Ya, betul. Coba, dah on lah. Tak, tutup buka balik. Tutup buka balik. Buka kamera. Oh, Allah. Tak, dia memang takut lah sekarang sebab kita dah buka lampu semua, dia dah balik crucifix semua. Oh, dia pun turun jadi kosong dah. Ya, yeah, okey. Aku balik crucifix tengah-tengah orang bilik yang supaya dia takut. Panggil nama dia. Sabar. Aku ambil crucifix lagi. Mana, kamera working ah? Kamera working. Ya, yeah, working kan? Okay, aku tak lampu. Kau buat di mata tu? Lampu. Okay dah. Tukang yang tu. Ya, betul. Margaret Martinez. Kita punya low tu. Jangan letak duduk kat sini. Tak ada ni mana? Tak ada. Kau nanya full lah satu. Scary moment guys. Sanity level kita orang apa? Oh, dia total activity jadi 6. Oh, dia pagi. Slack lu. Sanity level apa? Bagilah tahu. Kau 59 jadi 60. Total activity. Berapa? 5 je, lepak. Tak lebih 10 pun jangan. Tak payah. Kita lepak kalau... Margaret Martinez.
Why are you are you or something? Def lah, def. Oh, are you deaf? Eh, man, cuba kau cakap lagi, man. Aku rasa cara kau cakap tu kan, dia macam ni tu. Dia apa yang panggil dia? Dia, ni lah. Margaret Martinez. Show us your sign, Sage. Chill lah. Margaret. Level, cucuk. Dia betul tak pintu, Balik Pacific, Jangan, jangan. Aku. Tengok, kalau kita balik, dia takut dengan area situ bang. Eh, ni aku malai. Okay. Aku nak pegang kare. Sorang cover pintu. Keluar. Cover pintu. Okay, dah. Okay, dah tak ada. Dah dapat objektif belum? Aku cek Jadi korang buat apa tadi? Kita orang panggil dia macam beach itu. Kau kena pergi tu. Rafif, kau 78. Ya. Mana ada prevent the ghost from hunting with a crucifix. Dia belum hunting, Zik. Hunting tu bila dia dah level 10 tau. Hunting tu bila dia dah level 10. Okay. Rafif dengan kau pergi. Sebab Rafif level tinggi tau. Tak, bagi aku barang. Aku tak lepas apa. Wait, tak, kau kena kau ambil crucifix tu balik. Kasih lumayan. Kasih apa? Kau dah balik crew. Tu. Malah, aku tahu satu lagi mana. Marah. Tak nak marah. Sini lah, aku buat dia marah. Tak. Kau nak masuk, lepas tu buat dia marah. Buat dia marah. Bila dah tak, korang keluar crucifix. Bila hunting, bila level 10 aku cakap keluarkan crucifix. Tutup lampu bilik atas. Lampu semua. Panggil nama dia. Margaret Martinez. Bush. Margaret Martinez. Bitch, come out, bitch. Margaret Martinez. Man, try guna spirit box, man. Aku rasa boleh dah guna ni. Oh, dia kena lapang dia tak ada. Kasih aku, man. Aku rasa tadi guna dah. Aku punya tak ada tinggal. Kami lah. Saya hanya... Belah. Margaret Martinez. Tak, level tak naik. Weh, spirit box. Jadi lah, kan? Mana tak jadinya? Jadi lah spirit box. Dia cakap here. Betul dalam bilik, okey. Bilik yang mana? Bilik tadi yang dapat AMF level 5. AMF level 5, lepas tu spirit box. Lafi, kau tak payah takut sangat sebab kau level tinggi. Okey, dia sama ada Oni ataupun Jin. Oni, cha. Okey. Bukan. Kalau ghost op, okey, aku rasa ghost lighting tu. Tapi kita tak tahu dia nak ghost lighting sana. Sumpah. Ghost lighting ada dekat ruang tamu atas meja. Cuba baca. Ada ghost lighting. Ada. Tak, bukan ghost lighting. Aku letak ghost book atas tu. Wih, jauh kalau mic kau dengan yang mulut tu. Wih, jauh gila. Prevent a ghost kan? Asyik. Ye, kau pergi masuk. Tahu. Kita Rafif yang kena masuk. Ye, dia paling low. Tahu. Sini. Okey. Oi, dia naik ah. Rafif, kau kena sebut nama dia sebab dia suka kau Rafif. Aman. Kalau boleh kasi aku apa pegang tu. Apa ni? Kau jalan dulu tapi aku touch your way out. Faham tak? Ni atas. Are you a fucking dumb? Oh. Cepat weh. Dia dah naik level. Korang cuba panggil nama dia macam gila-gila. Tak. Sekarang nak cari bukti apa? Bukti dia nak. Tak payah bukti. Dia ghost off dah. Show us assignment. Tak, cuba kau buat objektif dulu. Prevent the ghost from hunting. Kau buat dia marah dulu. Oi, bitch. Oi, bukan. Dia marah. Aku rasa dia seorang je. Apa sah aku tengok bontot siapa ni? Bontot aku. Tapi ada trailing kamera. Alihkan kamera ke tempat lain lah. Tak, tutup sini lah. Sabar. Oh, aku rasa kan seorang kena... Azik, kau buat kau punya sanity low, Zik. Lepas tu nanti bila dia keluar, guna crucifix tu. Kita panggil nama dia. Apa nama? Margaret Martinez. Kau kena crucifix. Azik.
Jangan, sabar-sabar, jangan keluarkan dulu. Okay, nanti dia tak. Jangan keluarkan dulu. Okey, dia naik, dia naik, dia naik. Alah, dia turun balik. Jangan keluarkan grafik. Tak, tak, tak. Weh, dia naik, dia naik, dia naik. Oh shit. Okey, standby. Standby, standby, standby. Dia keluar bilik tu, kita tak, jangan, jangan keluarkan, jangan keluarkan. Okey. Kau lepak Zik. Kau kawan paling Zik, kau kena rendahkan. Aku ada idea. Kau kena rendahkan sanity kau Zik. Okay. Bila dah rendahkan dia keluar, dia hunting okay, kan. Okey, dah. Okey, bila dah hunting tu baru kau keluarkan. Sekarang ni kau seru-seru dia dulu ataupun kau orang stay in the dark je. Margaret Wait. Martinez bitch okay. Come out. Bitch. Main. Sanity ke paling low Azik? Sanity low mem apa? 68, aku 50, kau 40. Okey, aku. Dia naik. Jangan pegang. Alah, dia dah turun. Dah turun eh. Mama sini. Okey, mana? Jangan buat dia marah. Mama sini. Engkau duduk sebelah kamera ni sebab hang tu keluar pintu tu tau. Pintu depan ni. So dia perlu aja kau terus switch ke kau punya crucifix and aku try look aku punya sanity baru duduk bilik. Okey. Wei, sanity tu kurang ah Smiley? Tak, 38. Dulu anting. Margaret Martinez. Siva oh shit, dia naik. Margaret Martinez. Wait, aku rasa dia kalau seorang je tu sebab aku rasa dia hantu yang takut. Margaret Martinez. Zik, kau kena buat Zik sebab kau paling low. Come out, bitch. Show us a sign. Masih sini main. Okey. Jap. Tak. Bagi nah, tak faham dulu apa benda kau cakap aku yang kena buat. Sebab tak faham. Sebab okey, sekarang ni apa? Apa? Ha? Tak faham. Engkau kena dia buat dia keluar pintu, sebab kau kena jangan touch light aku tak nampak. Jangan crucifix. Jangan crucifix lagi. Padam. Dia takut. Dia tak keluar. Kau jangan takut Zik, kau ada yang crucifix tu kan, benda bodoh tu. Come out. Sanity aku apa? 38 lagi, kau kena stay out of the light. Wih. Aku dalam bilik ni. Mana? Belakang sikit. Mana? Wih, dia buka dia buka pintu tu. Haa, dia buka. Alih daripada kamera. Kenapa? Dia shy. Eh tak, tutup lampu sebab aku boleh nampak. So aku boleh beritahu orang. Tutup lampu man. Okay, sharing luman. Kau turun bawah. Ya, Azik stay at touch. Oh, jangan doh, sumpah jangan doh. Nanti aku mati doh, sumpah. Tak, kau ada crucifix tu, dia boleh, nanti dia lari. Oh shit. Azik. Okay, ni kau kena buat sesuatu tau. Biar kita dapat objektif. Tak. Kalau crucifix aku dulu sangat, nanti aku mati. Kalau macam mana aku nak buat objektif kalau aku mati? Haan. Tapi ada prevent the girl from hunting with crucifix. Maksudnya, Haan, kalau Haziq mati dia tak prevent. Oh shit. Jap, kau tengok yang jagian. Haziq seorang kan jaga benda ni naik tau. Tak, saya coba tengok Haziq. Dululululu. Dia takut. Sian dia. Sini aku pergi, aku berani. Weh, serius lah. Kau ada barang ke? Rafif, kau pergi dengan aku, Azik. Kau stay, Azik. Tapi kau Azik paling low tu. Tuah, Azik. Azik 28%. Azik. Dia nak kau ke, Azik? Sabar. Azik, tutup flashlight, Azik. Aku rasa aku tahu dia antara dua pintu tu. Pintu tu bergerak-gerak tadi, dua-dua. Tutup pintu. Okay, buka je. Nice tu. Pandai tu, Azik. Buka je pintu. Lepas tu tutup lampu. Okay, dah. Nampak tak? Dah. Kau buat apa main? Belah. Aku buka pintu tutup lampu. Dia dah naik. Azik dah macam lo dia nak naik. Weh, aku dengar ada bunyi dia bercakap apa.
Yeah. Oh, je naik, Izik. 5, 7. Okey, sabar-sabar dia turun, dia turun. Sabar-sabar, tapi dia tak tu. Oh, dia ada hantik, dia hantik. Okay, Shang, stand by crucified. Sini, mengaku. Stand by. Korang kena sama. Turun. Korang kena stand by crucified. Yeah, stand by. Okay, korang stay dekat pintu. Aku buka pintu. Kau buka. Lah, baru nak cakap ke? Aku tak boleh tahu tu. Aku mana tahu. Dah, aku keluar lah. Balik lah. Kau pernah teruk kalau nak takut dengan dia. Kita tahu orang hantu apa je, Jack. Wih, stand tu. Tak lagi, Jack. Dia sama ada jin atau Oni tau, okey? Oh my god, annoying tu. Menipu tu. Sebab tu kena guna Al-Quran tu. Bodoh macam dia ni. Aduh. Wih, ghost writing tak ada tau. So, aku rasa dia ghost op. Tapi cuma kita tak ada. Ya. Okay. Haa, dia ghost writing tak ada. Wih, buat ghost up langsung balik. Jom, jauh. Ghost up, jin. Okay, jom try. Jin, okay, jauh. Jom balik. Ciao lu kan. Oh my god. Dia tak prevent tau. Bapak lah. Kau tak sempat throw ke apa? Tak. Aku tahu kena throw. Aku ingat pegang dah cukup lah. Apa, objektif satu tadi apa? Objektif satu tadi, jumpa cari hantu apa? Betul lah jin. Oh my god, ya yeah, betul lah jin. Kosong sebab tak ada ghost lighting. Betul objektif kau. Kita sumpah pandai, sumpah. Foto tak ada, bone yeah. Evidence, insurance. Betul lah insurance. Kita kan tengok orang pro tu main. Wih, the lift. Aduh. Jom balik. Aku tekan lift. Apa dia punya... Wih, ghost lighting buat cucu tau? Haa, ghost lighting buat ada tau, terus tu. Apa kita sekarang ni, dia Aku rasa satu benda setiap match dia akan reset dia sumpah. Tak. Aku rasa kan. Okey, Aziz cuba kata kat add. Add kau tak ada eh thermometer. Semua tak ada. Teleport masih ada? Tak. Ya, aku tahu dah ni. Ah, okey, aku nak beli foto kamera lah. Alah 50. Zik kau boleh beli Zik? Ada dua lagi senang tu. Kita main tempat besar sikit. Kita tak hilang apa-apa kan kalau kita mati. So tak rugi lah. Dapat lagi spirit. Aku beli smart sticks lah. Ya, smart sticks. So kita dah tahu why tadi. So kalau ada hantu tu kita baling. Ya. Itu first lesson. Maman, jom balik. 9 3 3 3 7 7 8 9 0. Afif makan api. I'll let you up my head. Mana? Today I met you. Day of the malam. Okay, nak jawab apa ni? Prison. Okay, ada baru lah. Graf baru. Grafton Farmhouse. A 2-story, 4-bedroom. The owner is called this morning. What you say, sound like a dangerous girl. Sound in the area. Tanah aku. Tu ni lah. Kita mainnya. Roadhouse ni. Tanah roadhouse. Roadhouse lah macam tadi. Tapi bukan roadhouse tadi lah. Oh, lupa nak ready out. Dah okey out. Tete tengok kita ada barang apa. Kita saya di ni. Ada tak masa lagi. You know but you still biar je. Makan lagi. Tak boleh habis. Main prison. Tak ada. Kita bukan dah level 2, dah level 3. What the fuck? Aku start level 2. Wow. Prison pun mula ada. Prison besar tu. Beri dia. Smart stick ada. Kau tak add lagi. Lighter. Aduh. Ini sangat ke? Start. Siapa leave?
Kenapa Roman leave? Kenapa Roman leave? Nah. Tak tahu dia. Hormat jo. Kata kita nak lepak Ahmed. Amir? Yep. Cuma lepak Ahmed. We've arrived. Check the equipment and get set up before the next ada ni? Tapi ada je. Yep. And remember to check the join lab. We've had no reports of violence, but keep an eye out. Atur je balik ya. Hi. Okay, nice. Okay, let's go. Get dia. Yeah? Okay, aku pegang flashlight tu. Ghostwriting book tu. Dengan ni lah. Dengan spirit box. Apa ambil flashlight? Bagi aku flashlight. Rafi, bagi aku flashlight. Haa, flashlight? Tu kan ada. Tak ada. Tu flashlight bro. Apa scary? Ai, ai. Oh. Oh, nah. Oh, nah. Sudah UV light ni untuk fingertip ni. Ah, fingerprint. Tapi kan, wait. Discover a type, capture a photo. Okay, capture a photo kau Zen. Siapa bukan torchlight? Aku. Kau? Okay, aku ada torchlight. Aku tengah gambar, wait. Apa ni? Kita Smastic ada kan? Ada. Okay, David Jackson! Nombor 4 ni senang, nombor 4 ni senang. Haa, tunggu seorang mati lepas tu ataupun sama ada seorang mati. Kita boleh buat semua tu. Oh, kau ada bazi sen. Tak apa, empat je. Kita ambil gambar satu je. Okay, let's go. Ready? Ready kan? Smart stick. Nanti smart stick lagi. Nanti. Kita tak tahu lagi dekat mana. Ya, yeah, tahu. Wait, apa ni? Engkau punya ni. Okay, ready dah. Ready kau punya kamera ni. Mana? Letak kamera kat sini. Mana tripod? Ya, letak kamera kat tripod. Senang kan? Luman. Kau ambil kamera kat aku bawah ni. Kamera okay, macam. Aman. Kau dah tak kat gambar dah. Ba terbazir saja. Letak asmali, Sama. Lepak. Amin kau, aku nak tak gambar. Nampak. Okey, ready jom. Tu ambil tu lah. Tak payah. Pasti nanti kita kena tahu tempat dekat mana. Okay, dah. Okay. Purple guys. Dia buka dulu. Taman. Oh shit. Dia dah buka dulu. Pintu tak ada. Okay, mantap. So kita boleh berani guys. Pasang lampu. Aku naik atas dulu. Kita boleh berani je guys. Sebab pintu tak ada. Mana atas eh? Kau saya tengok mana? Pintu maintenance. Geram lah. Stay outside. When you walk on my life. When you walk on my life. Are you here? Apa nama dia? Aku story sebab hantu tak keluar lagi. Kita 5 minit kan. Keluar hantu keluar. Sekejap aku check nama dia eh. Buka semua benda. Nah, let's out. Okay, this is the aggressive one. Baik, kita chill dulu lah. Dia belum nak hantu. Oh, dia tak tu langsung. Buka fish. Apa nama dia? Nama dia David Jackson. Fish tadi kat sini, Cari tempat. Aku rasa kat bawah oi, tak tunggu. Fish mine. Nama dia David Jackson. Ya. Besar gila rumah ni. Aku rasa kan, dia kena dah kan. Dia bukan bantu tau. Dia tak boleh buka apa ni. Dia tak boleh buka lampu semua at the same time, faham tak? Kenapa lagi sok? Okay, tutup. Kita buka yang ruang tamu je. Yang atas buka sekali, atas buka sekali. Yang tak penting kat ya. Cuma tak ada pintu kan, kita boleh keluar. Ya. Kita tak terlalu ni. Sampai dia
Ni aku ada yang mereka. Are you here? Pak. Tadi dah. Timing kita habis belum? Tengok, Rafif. Tengok, dia dah habis. Timer dia dah habis belum? Dia memang selalu buka kipas ke? Tahu. David, apa? David Jackson, are you here? Tengok kamera ada off tak? David Jackson, why are you here? David Jackson, why are you here? Tak ada off, drop. Why are you gay? Tak timer. Give me a sign. Mana timer? Give me a sign. Dekat atas kamera, atas monitor. Oh. Dah ke? Ni ditunjuk 5 minit. Hunting. Laju gila, 10. Dia kena clip tadi, Sumpah. Dah kena clip, dah 10 ke sensitivity. Tak. Tahu bro, tadi aku tanya jalan tiba-tiba ke clip. Aku risau. Dia dekat atas satu. Dia tak tunjuk satu. Kalau lampu pun dia kan, and then ghost sensitivity tinggi, maknanya boleh jadi demon ni, boleh jadi demon. Sebab demon paling tak... Lights out. Lights dia turn on. Okay, ni bapak agresif siap. Ni aku send demon tu, sumpah demon. Ini demon je. Level berapa? Level? Tak ada level. Ni sumpah demon the way, tak ada sumpah demon. No cap. No printing. Bad eh. Eh, takkanlah. Ya awal lah, jom balik kita tu buat demon jom. Tengok betul tak. Sabarlah. Baru awal lagi. Aduh. Takkan masa nak. Masa 5 minit, kena bug ni. Dia tak bug kan? Masa 5 minit. Aku rasa ni bug tu. Sebab ni bug tu. Kita dah buka masa tak start lagi. Okay, aku rasa dia tak bug lah. Cuma lift. Boleh try. Let's go. Guys. Kiss me first. Kiss me, daddy. Welcome back. I prepared some jobs for you. No, we're not. Shit. Dah lah. Video camera tu kena beli tu. Sumpah kena beli. Korang dah berapa ringgit? RM30. Tripod berapa? Kena berapa? Rafif. Korang RM4. Aku ada... Berapa ni? Aku ada RM85. Woi! Foto kamera benda dua. Video kamera. Supaya kita boleh buat dua hallway. Video kamera kau beli dua. Kau beli. Dah beli dulu. Okay, boh. Dah. Dah beli kan? Lepas tu kau beli lagi apa? Termometer. Termometer cakap. Dah beli dulu. Sekejap, termometer. Okay. 30. Dah. Buang-buang ni smart stick. Aku rasa yang kena buang kan. UV light tu dia macam kau kena cari evidence je. Okay, sabar. Low man. Oh, low man. Dah beli video kamera belum? Dah. Tripod? Nah, tripod. Kau kata termometer. Boleh tripod. Tak cukup. Dah tak ada duit. Tripod berapa? 25. Aku beli. Nice. Okay, add video camera satu, add video camera tu, and tripod satu. And termometer satu. Tripod, crucifix dengan flashlight. Yalah. Berapa dia tengok? EMF leader, flashlight. Tripod, video camera. UV light bang. Tak. Kalau ada sini, kalau semua ada sini, tak payah. Aku rasa dia bukan limit barang tau. Aku rasa dia macam apa ni, kalau barang tu dah guna round tu, macam saya kita drop barang tu kan. Ha, then kita tak ada. Habisnya ada berapa kali dah kita drop tak ada. Tak, dia certain barang yang kena guna, macam lighter dengan smart stick. Tadi aku guna terus tak ada. Tapi sekarang tadi tak guna kan, nampak ada lagi. Okey. Tolonglah. Okey, buat nak yang senang sikit ke yang susah sikit? Senang lah. Kalau yang senang tu, a small 3 bedroom single floor house with basement and another team. Butterflip.
Ataupun two story six bedroom with with a basement. Kita buat two story ya. Sorry, kita ada. Itu yang senang. Tak, yang senang sebab yang tadi ah. Yang senang tadi tu buat single story ya. Yay. Oh. Dang. Tadi kau tak ready, tak kecoh. Dah ready ya. You. Running isn't always the best option. Kenapa? Kenapa dia cakap running isn't always the best option? Kau boleh sorok lah actually peran tu. Kau tutup kamera kau, kau pergi dekat certain angle. Kau crush, kau pandang dinding. Kau crush, kau pandang dinding. Lepas tu kau berdoa yang kau tak kena bunuh. Macam tu eh. Tak serius, serius. Serius lah, tadi aku buat eh. Tadi aku buat eh, masa kat kampung, masa kat farmhouse tu. Kampung lah eh. Kampung lu. Kat farmhouse tu. Weh, JK leave OL tu. Agak lah. And then dia join CTAP bapak sumpah. Plus tapi CTAP memang pros ni. We've arrived. Check the equipment and get set up before investigating. Remember to check the whiteboard for help. Kau tak add dulu video kamera ke? Sumpah aduh tak add. Lo men, kau beli yang kamera kan? Ya aku beli yang kamera itu je kamera aku. Kau add tak? Aku add. Oh my god, kenapa? Kau tak add lah ni. Ida tu memang aku rasa kau tak add lo men. Boleh nampak tu? Oh, thermometer pun aku tak add. Holy man, shit. Sumpah aduh. Nak leave her? Alah. Jom beli leave session lagi. Kita tak lift. Kita lift. Kita tekan je lah bini. What? Dia boleh nampak aku punya perspective. Memang lah. Cuba nak aku, Mari tadi jom. Pernah aku. Oh my god guys. Pernah aku. Kita tak suka equipment doh. Ya weh, jom lah balik ya jom. Tak stack. Balik. Nak restart. Tak, jangan. Restart. Yes. It's my mistake. Please forgive me. Yelah, aku balik. Macam tu. Balik. Sekejap eh, aku teka. Dia mesti... No, tak sempat. Dia mesti Oni. The ghost was... Wih, Revenant! Dia tak Revenant, sial. The ghost was Revenant. Kau tak Revenant tu apa? Hantu yang paling susah sekali. Revenant apa? Hantu yang paling susah. Serius ah? Ya, Revenant kita dapat hantu. Baik, tadi kita skip lol. Okay, add semua. Aku add lighter dengan smudge sticks. Add. Video camera tak tambah pun. Tripod dah add. Okay, video camera tambah. Thermometer. Specific. Dah. Mana thermometer? Okay, dah thermometer ada. So, mana? Video? Video camera dua. Okay. Dah. Present. Tak ada present. Tak, tapi tak hari tu ada. Dua present macam mana saja? Sebab kita tak, bukan bug. So, kita orang pro. Tak ada. Ini beza. Aku dah level 2, kenapa tak ada present? Sebab kau kira. Tak, hari tu kita orang level 1 ada present tu. Dia cakap kan? Ya lah. So, you just stop playing? Okay, fight the boss now. Cepat lah, start. Ready lah. Ya yeah, tu, member suruh start tapi dia pun tak aku nak pergi ambil biskut lah. Cakar tengok. Laju gila. Itu tu. Boleh kita lagi sebab PC eh. Weh, engkau ada TF2 tak? Apa? Engkau ada TF2 tak? Team Fortress 2. Apa tu? Bukan download dari game tu. Tahu eh, tak apa lah. Dia bukan OG lah, Tapi kau punya story merah biru tu eh. Tapi story kau tak banyak. Aku pernah download kat phone. Best lagi mu. Kat phone. Cep adalah aku tak nak dengar. Apa tapi betul lah merah biru. Aku ada update queue ah, malas dulu nak update. Sama aku LOL. Ada queue juga. Lama gila loading. Macam mana korang? This is bullying. Loading. We've arrived. Hi. Check the equipment and get set up before investigating. And remember to check the whiteboard. We need to be fast. Yeah. New intel. Reports of light switching. Ladi-ladi-da. Dah pernah dapat barang aku. Dia cakap lampu dia lampu dia banyak tutup. Okay.
Boleh cuba celu. Ya. Ghost event, okay, senang. Evidence MF senang. Prevent the ghost from wanting microfix. Okay, ini kena baling, ingat lah. Carol Anderson. Siapa dah buka? Siapa dah buka? Stop balik. Damn. Jom letak terus, letak. Hantu ni apa? Hantu ni apa dia cakap? Tahu. Anderson apa tu nama dia? Anderson apa lah. Pergi cek. Aku nak letak kamera. Kau letak kat atas, aku letak kat bawah. Okay. Aku letak dekat garaj Syah. Ya. Kenapa aku letak dekat kitchen? Sini, depan. Kau tak menghadap sini ah. Nama dia Carol Anderson. Dia perempuan bro. Carol Anderson. Kita mau flashlight dah gelap bila ni. Uish, kenapa ada light flicking? Siapa yang flick light ya? Tahu. Weh, light. Oh, kau lah. Bodoh lah. Ingat siapa tadi. Tak timer. Damn boy, I'm already inside. Hey, siapa Rafif? Rafif, kau stay back je lah Rafif. Wow. Bukan. Kau check. Semua kena ada man. Lain satu rumah kecil kan? Rumah kecil. Yes sir. Lagi pun ada dua kamera. Cuba kau check kamera tu duduk aktif tak? Kau tengah semua kamera. Dah, EMF siapa pegang? Aku tengah pegang EMF ni. Kasih bagi. Kau kerja kau check ni. Isi kena ada tu orang kena ada orang yang tunggu. Kalau dia hunting kau boleh buka pintu. Nah, kena ada substitution. Tak nak tambah pintu. Kasih aku terminal tengok aku nak tu. Aku nak EMF. Dah aku dah kasih ah. Let's go. Ladida. Aku jadi. Aku pun jadi. Tadi ghost activity 3. Lepak. Oh, dia sekarang pun sama. Oh. Siapa nama dia? Lights out. Teman aku. Oh, aku tak lampu dulu, tak lampu semua, tak lampu. Aku ada lampu. Nak aku bagi. Kasi. Coming right up. Ya, aku luar sini. Aku tak lampu. Aku drop dulu lah go spirit box ni. Aku drop kat sini tau. Jangan ambil. Aku drop kat sini. Ha, nampak cerah gila. Fuse box tarik kat sini. Spirit box aku simpan tinggal sini. Fuse box. Kau mana? Fuse box aku tak tahu dia tak ada. Dia tak ada. Kau tak ada kat basement. Kau tak ada kat basement kat garage. Dia cakap this ghost only respond to people who are alone. Cuba macam korang separate. Oh, okey dah. Kita stay tu ke ni? Sebab kita nak buka lampu ni. Yes. Where is the fuse box? Oh, kau panggil nama dia. Margaret apa? Margaret. Nama dia Carol. Kau tadi. Kat mana tu? Ada dekat aku. Dah buka. Carol Anderson. Saran. Oi, dia tutup balik. Carol Anderson. Aziz kami. Kau dah ada buka pintu ni. Dah. Serius eh? Belum lagi lah. Okay, so kita boleh try. Oh, 2 Celsius. Sini freezing. Freezing temperature dengan dia MFD.
Ganting. Dah dulu. Freezing temperature dengan MF dia. Tulis man. Masuk dulu. Masuk van dulu. Kita kena recover. Wait. Tadi MF dia tadi 5 kan? 5. Oh. Kita boleh 8. Buang barang kat sini ah. So kita boleh pick up macam kalau nak tukar kalau nak guna barang lain. So aku tak tahu aku tak minta sebab dah freezing tadi. Tadi 2 Celsius. Aku rasa tadi dia marah time kau sebut nama dia. Sebab termasuk ha, no bilik tu. Kita okay, tu tulis eh, tulis. Okey, nombor 1 AMF 5. Nombor 2 freezing temperature. And then tu ada atau apa je? Sama ada Banshee atau Phantom. Freezing temperature, Phantom baca, atau Banshee. Kalau sama. Mana bilik tadi? Salah bilik. Kalau Banshee is a natural hunter, we will attack anything. Okay, buku memang tak guna. Ghost Orb. Okay. Dia sama ada Ghost Orb ataupun fingerprints. Okay. So, bawa UV light. Siapa bawa? Siapa ada UV light? Ya, aku ada UV light. Kasih aku. Kau? Ya, kasih aku lah. Wait, dia tak suruh cleanse the room with smart sticks? Ada? Takde eh? Aziz, tadi bukan arah sini kan apa hantunya? Kat sebelah sana kan? Sebelah kiri kan? Okay, jom kita kasih kursi space kan? Kasih kursi space. Kau kena marah dia, sebut nama dia. Lepas tu kau... Apa nama dia? Boleh marah. Apa nama dia? Ronaldo? Haa. Carol Anderson. Sabar. Okay, kalau screen box tak ada hantu eh. So dia sama ada UV light ataupun kamera je. Bila bagi jom ambil kamera bawah ni, kita letak atas. Ha? Tak. Kita tak saya tak kat atas lah. Kita saya tak depan ni je. Tak saya tak atas lah. Masuk dia pun saya tak atas. Just across pintunya. Jangan risau. Kau rasa kat mana? Tak, dia dalam bilik ni. Dalam bilik ni. Okay, sekejap aku nak try letak. Apa nama dia? Carlos apa? Sabar Fee. Carol Anderson. Carol Anderson. Oh, salah kuih. Carol Anderson. Ayuman. Oh. Fingerprint saya tak? Aku tak tahu. Dia macam nak tengok fingerprint sumpah, tak tahu. Fingerprint tu... Kau apa? Ya, aku. Korang kat atas ke? Ya. Tak, kita orang kat bawah. Ya, aku letak buku tau. Tak, kenapa letak buku? Buku tak ada. Tak ada. Serius tak ada? Engkau faham tak masuk buku tak perlu? Why? Sebab, kalau buat AMF dia campur freeze damage dia campur buku. Ada hantu tak? Tak ada. Tak ada hantu je. Oh, lol. Aku maklum lah. Cuba try spirit box. Tak, spirit box pun tak ada. Aku baru cakap, tadi aku dah experiment. Dia sama ada UV light atau tu je. Kau ni. Tak, wait. Tadi naik 8. Ya, wait. Oh, bukan. Belah. Aku gagap dulu. Belah. Aku letak kamera. Diam beli. Tak, aku gagap dulu. Aku tak nak buat gagap. Jangan letak situ. Letak kat dalam senang. Tak faham. Betul. Boleh ke kalau tak dalam? Kita ambil lagi. Oh, tak apa. Freezing. Dua sini sebab freezing. Haa. Lomen, nak seorang. Tak. Lomen. Ha. Tengoklah kameraman. Ada tak gosok? Ya, tak ada. Gosok tu macam mana? Gosok dia macam aku selalu tak tahu dia macam nak tengok gosok. Tahu dia bola tu. Bola apa? Dia bola cahaya. Kecil ke besar? Memang tak ada. Aku rasa fingertip kot. Cuba kau try guna UV light tu. Fingertip besar ke kecil? Ha? Nah, dia begitu. Kecil. Elok lah. Aku tak nampak jelas. Wah. Siapa ada crucified? Nampak tak kamera ni? Nampak. Oh, ada freezing temperature kat dalam tu. Ya, yeah, I know. Ya, yeah, okay. Sekali lagi, freezing temperature kau boleh tertukar dengan tu. Dengan gosok tau. Yeah. Tapi gosok dia bola. Dia orb. Kau try tu lah, search for fingertip dia apa. Cuba kau try search, aku tak aktif. Dia selalu ada dekat wall ke apa. Eh, siapa ada crucifix? Tak, aku baling. EMF reader? EMF reader, aku tak ada pintu. Wey, yang tu ghost orb bangang. Mana? Dalam kamera Lukman, aku dah cakap dah Lukman. Ini ghost orb bangang, bukan freeze temperature. Mana? Aku dah cakap Lukman kalau baca, sumpah tu. Nampak ni? Nak tonton ni, nampak ni, nampak tu. Itulah ghost orbnya.
Where? Tak sini, semua balik tak. Kita jumpa lah, kita tahu lah hantar apa. Jadi dia Phantom. Balik weh, sepas balik, balik. Kita tahu lah hantar apa. Kau tutup. Kenapa lampu buka eh? Tak tahu. Dia flip lampu. Tadi ada tu. Mana? Tapi tadi tak ada. Tadi ada. Smiley tak, mana? Tadi Smiley. Lampu tak ada tau. Smiley FK tu. Aku benci lah bila Smiley FK. Dia tak beritahu dia FK. Kita nak jumpa lah ya, tu ni guys. Cuma tak memberi kerjasama. Dia Phantom. Smiley? Marilah. Berilah kerjasama. Serius lah? Eh, besok aku nak pergi mall tau. Tak lah, dengar lah ni Smiley. Apa benda? Kita jumpa hantu ni, tadi aku tengok, dia ghost op. Oh, tadi level 10. Ghost op, so dah dapat ke? Aku sudah dapat dah Phantom, tapi untuk confirmation juga kita tak bercinta pada diri. Have a member of your team, free ni ni. Okay, awal-awal, susah, aku nak. Siapa paling low? Aku paling low. Aziz. Okay, aku dengan kau Aziz, aku dengan kau paling low kan. So, kau kena... Aku kena tengok, kau kena cover depan pintu. Sini. Mana satu Luqman ni? Nah, Luqman yang pakai baju ni jauh, baju ni. Sini, Luqman, sini jap, aku bagi kau. Okay, engkau tengok kamera dengan ni tau. Kadang-kadang tengok kamera auto activity dengan insanity. Bila activity naik kan, ataupun dia ke 10 je, kau beritahu kita orang. Lepas tu kau terus standby pintu, kalau kita orang cakap standby pintu. Sampai later. Tak, smart stick tak ada guna. Okay. Kan nak suicide. Tak. Mana tu jadi ke guna ni? Oh, nak aku tak kan dia nak kena witness je. Dia nak kena witness je. So aku kena witness kau lah. Witness kau mati ke apa. So lepas aku witness kau mati, Luqman pergi buka pintu. So dia kena standby pintu lah. Okey. Banyak cakap dulu, kau cepatlah cepat. Engkau pun sama, tak ada aku bising. Bodoh. Aku nak ambil gambar dia tu, nak selfie dengan dia. Awal lah, dapat duit tu, kita tak gambar. Serius lah, dah. Boleh sorok tu, try lah. Get idea. Boleh lah guys. Wih, dah tu tau. Bodoh lah. Carol Anderson, bitch. Carol Anderson. Strong. Kita duduk dalam bilik ni tak? Mati lah ni, duduk sumpah. Kan ada lampu ni, kita duduk sini. Uish, ada. Ni level 2 je, level 2. Oh, total activity dia naik jadi 2. Ya, total activity. Carol Anderson. Kita stay sini jom. Tak, lampu kau boleh jangan stay terbuka. Aziz. Aku dengar bunyi tu. Kau kat mana? Aku kat tanah sebelah kau. Aku dengar bunyi tu dalam bilik tu. Ya. Yeah. Haa. Engkau ada crucifix ada ke kau? Tak. Aku nak tengok kau suicide kan? Aku rasa crucifix tu dalam bilik. Suicide. Tak. Aku tengok kau mati. Lepas tu bila pintu tertutup, Luqman buka dari luar, kita dah dapat dah. Objektif tu. So... Dapat Isra. Dah 66 lah. Tutup semua lampu. Dah. Check kamera, check kamera. Apa? Apa nama dia? Carol Anderson. Dania. Carol Anderson. Dah clear dah yang witness good ya.
Ah, your team okay, dah jujur, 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 jujur. Kau kat mana sih? Kau dah balik ke? Tak masalahnya, tadi aku sebut-sebut nama dia kan. Lepas tu dia, haa, macam tu. Kau dengar? Kau dengar? Dengar, dengar, dengar. Dia betul-betul daripada aku dah tadi, sumpah tu. Sumpah, aku dengar. Aku tak rapat tu. Bye bye. Bye bye. Eh, ya, ambil sama meter. Ambil balik tu semua ni, semua ambil. Lah lah lah. Kalau skull tak dalam bas, dia GG mat tu. Oh my god, bapak seram dah tadi kita panggil-panggil nama dia. Wah. Eh, tapi bak dapat ke? Dapat lah guys. Eh, cuma try yang empat nak? Try yang empat. Tadi dia macam biasa hilang, terus hilang. Oi, ada sini lah. Lah. Cakap. Nak try, try. Sabar. Try. Nampak. Okey, men. Tengok. Nampak oh yang terbang tu. Tengok eh. Ha? Ha, nampak oh. Kecil je. Oh, itu ghost orb. Itulah ghost orb. Kecil gila. Ya. Eh. Tu freezing temperature adik. Tak bukan. Kalau freezing temperature tak akan keluar dekat bilik, tak akan keluar dekat kamera. Kau ni. Oh, ya ke. Maksud dia kasi. Ya. Tetapi lampu dekat katil betul buka tu. Haa. Nampak tadi semua gelap ke? Pitch black. Ya, jom kita try ah. Kita try crucifix kan. Sampai paling low ni. Aku. Haji. Kita masuk bilik tu. Haji kenapa tak drawer tu? Haji. Oh, drawer tu kan. Bye. Nanti kau mati tu. Tak, kau mati kita tak, kau balik so kalau kau mati duit aku kurang aku dapat RM7 je tau. Kalau kau yeah. Eh, mesti kau menang tu. Let's go sel. Yeah. Successful lah guys. Gila berani siap kita panggil nama dia. Gitu lah tu. Dapat RM3 banyak siap. 1-2-3 sebulan pula tu. Betul, The Ghost of Phantom. Let's go sel. Wih, ada sekolah ke prison? Ada sekolah ke prison? Okay, nice. Sekolah tu jangan, prison dulu. Add semua. Sana sikit, tak nampak? Wih, malam, tapi dia recommend apa ni? Ni doh, dia recommend ni lah. Apa ni? Prison susah, kau kena hafal tempat. Tapi tak, dia recommend ni lah, apa ni? Sanity pills. What? Dia cakap recommend item, sanity pills. Aku mana cukup untuk beli sanity pills? Itu tu woi, aku rasa macam jangan dah prison lagi sebab jangan tu. Prison tu paling besar? Tak, asylum lah paling besar aku ni. Apa asylum? Serius yeah. Ada. Asylum tu location size large. Kalau kata ni location size prison medium tau. Abi yang easy lagi. Tak best rumah tu nak try school ke? High school tak. Takutlah saya. Recommended team 3 orang tau. Tapi kita yang dua orang, kita yang dua orang pun susah gila buat tiga orang ni. Aduh. Main lagi yang Fa'ah ni aduh ni farmhouse. Kumpul duit lah. Haa, lepas tu kita kumpul farmhouse XP. Farmhouse susah tu, susah. Haa, tak kita dapat banyak XP juga. Okay, jom farmhouse lah. Zee, aku nak. Kau nak cawa? Iya. Aku nak main balo. Papa. Aku nak main balo. Serius lah. Tak payah. No, but like, I want to grind, you know. Tak payahlah, grind so. Why? Ni kau nak ajak ni? Bisa. Tak payahlah. Cakap lah, korang kan setakat nak grind tu je. Tak cukup tu, dua orang. Kita orang dua orang lah, tak pernah mana. Damn, dude. Tak payahlah. Kalau ni off, kita main Fortnite je asyik. Ah, kurang main Fortnite lah. Yay. Okay guys, so that looks like the end of the stream. Yeah. Ingat eh, aku masih streaming eh. Streaming Fortnite lah. Okay, jangan masih Fortnite. Tapi streaming Fortnite tu kualiti buruk gila, tu tak tahu nak. Tapi kalau pas apa. Okay kak. So aku tak stream Fortnite. Ciao, bitch. Okay, well, thank you for coming to my stream guys. I hope you enjoy the stream, even though I think it's like 0 viewers, you know.